Pembinaan Hospital Angkatan Tentera Kem Terendak Baharu dijangka bermula Julai ini. Menteri Pertahanan Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin berkata projek yang menelan kos RM325 juta itu mengambil tempoh 4 tahun untuk siap sepenuhnya. Apabila siap kelar, hospital itu akan memberi perkhidmatan rawatan kesihatan biasa, pakar dan pergigian dengan 150 katil disediakan. Kita akan juga memindahkan beberapa perkhidmatan yang selama ini dibuat dan mungkin ini akan menyebabkan sedikit ketidakselesaan. Jadi atas sebab itulah kita terpaksa pindahkan beberapa perkhidmatan. Ada yang terpaksa pergi luar daripada kawasan kem, manakala ada yang perkhidmatan yang memang disediakan di bangunan-bangunan sementara.